Okay guys, semua sudah siap pegang ni guys. Kamera siap mas sekarang ni. So sekarang kita nak kikih body ni dulu lah mah. Target kita sekarang ni body dulu lah mah. Jom. Guys, ini Wafi guys. Wafi seorang nama. Geng-geng tak ada lah. Biar. Ha, nanti bila pasang ramai lah Fi. Bila spray ni, bila kiki-kiki ni tak ada orang. Guys, jadi ini dah dia mah. Jangan tertinggal mah. Sebentar mah. Okay guys. Sejam sudah ada. Okay, so sekarang ni kita nak sembuh lah mah body ni dulu mah, kalau putih mah. Dan ni Wafi nak buat spoon juga lah. Habis? Okay. Tanpa buang masa mah. Jom spray mah. Dia spray putih dulu mah, lapik putih dulu mah. Okay guys, kita sembuh colour putih dulu lah mah. White putih mah. Okay guys, sekarang kita nak sembuh body ni pula mah. Body. Jadi inilah spray-spray yang nak dipakai tu mah. Untuk konteng. Ini sudah spray. Piring tu mah. Body pula mah. Ini memang hujan mah. Hujan mah, kena tunggu hujan berhenti dulu lama nak spray lah. Musim tu kerja datang lagi, kena check. Tak tahulah. Takpelah. Asal nak spray hujan lah. Asal hujan spray. Tak apa mah. Okey saja mah. Okey guys. Putih dulu guys. Terlapik putih guys. Jom spray. Ni Wafi mah. Dia pandai spray mah. Okey lah mah spray dia ni mah. Macam-macam gaya spray mah ada orang ni mah. Hoi. Wafi. Oi. Malas spray mah, macam-macam gaya dia buat spray mah. Wish, guys. Wish. Kau tak tengok dia gaya terbang lagi mah. Tai chi kali. Gaya silap kali spray bi. Silap. Wish. Okay guys, jadi ini dah dia piring tadi tu mah. Dia ni banyaklah konang mah. Banyaklah konang piring ni mah. Okay, siap mah. Sekarang kita nak sembuh clear lah mah. Okay guys, ini ukuran dia mah yang kebuat mah. 2cm. Yang ni sebody ni mah dekat 6cm lah. Satu body ni mah. Jadi kena pandai-pandai lah mah. Jadi nak pakai 2cm lah. Ni yang tengah dia tu mah. Yang besar hitam sangat angka ni mah. Main panas lah ni mah. Kau besar putih je Wafi? Ha? Ha? Tak apa. Oh, okay guys. Yang ni ya. Yang ni 5cm lebih ukuran dia mah. 2cm mah. Jadi macam ni dah mah. Nanti akan ambil pembaris sekejap. Jadi macam ni. Ni 2cm mah. 2cm. Potong. Belah sini. Kat bawah pun sama mah. Okay guys, kat belakang dia pun sama lah. Ni atas mah. Ni bawah dia mah. Okay, jom spray. Ni body Wafi.
Okay guys, sekarang kita nak sembuh color kuning ni mah. Yellow 12 mah. Jom spray mah. Guys, guys, ni hari mah. Sapu sabung dulu mah untuk buang ni mah. Okay guys, sabung ni mah buka. Wah, korang tengok tu, korang tengok tu. Wah, dia mari dengan tajam, tajam sobat. Nak jatuh mah. Boleh nak jatuh tu mah. Tak apa mah, kepegang mah. Sebelah sini pula. Wah, tengok tu mah. Tajam tu mah. Dia mari dengan tajam sahabat. Ni besar, maya lambat sangat ni mah. Macam siput. Okay. Okay guys, ni dia. Tajam, tajam, tajam tu mah. Wah, tak nampak tu mah. Sekarang ni nak tutup dah pula mah. Yang kuning ni mah. Untuk sembuh yang biru tu mah. Okay guys, sekarang kita nak tampar lama yang selebih ni mah kat sini mah. Jom. Astaghfirullahalazim. Kau ni. Okay guys. Okay guys, sekarang kita nak tutup yang kuning ni pula lama. Sambung ni. Ya, Wafi. Woi, ni amat susah kalau macam ni. Sound. Guys. Blue candy guys. Candy blue. Lapis putih lah mah. Nak asir biru tu mah. Okay guys. Okay guys. Sudah siap spray mah. Sekarang nak buang kertas ni lah mah. Macam biasa mah, air sabung mah. Buka mah. Asyik dia mah. Wah, kau nampak tu guys. Kau nampak tu guys. Wah, tajam-tajam tu mah. Sini besar sangat. Susah sangat gang ni mah. Okay guys, inilah dia mah. Sekarang ni kita nak clear pula mah. Okay guys. Okay guys. Okay guys. Sekarang kita nak tapas stiker ni mah. Stiker ni lah mah. Oh, ni macam biasa lah mah, dekat sepadang tu mah. Okay, jom sekarang mah. Kita tepek mah. Sabun di bidik mandi. Sabun. Sabun di bidik mandi. Sabun. Okay guys, mana dia? Tuan guys. Okay guys, okay guys, okay guys, ini dah dia mah. Sekarang ni kita nak kesak lah mah. Sabun-sabun yang ada kat dalam stiker ni mah. Thank you.
Okay guys, okay guys. Inilah dia. Spong basika Wafi. Wah, anak ong ma, ha? Wafi, anak ong ma tajam-tajam tu ma. Okay, jom kita pasang. Yes.